Mak pun lemah-lemah. Bayar banyak juga. Dengar saya kata awal tadi. Maklum. Hidup ni kena banyak berfikir. Kena banyak zikir. Fikir apa dia tuan-tuan? Fikir tentang amalan kita. Kita ni nak mati, maklum-maklum. Kita ni nak mati. Cuma tak tahu bila. Nak mati tetap kena mati. Mati dia bukan ada pilihan, maklum. Betul tak? Nak mati kan tak mau? No. Mati bukan ada pilihan aku tu. Hang nak mati pun hang kena mati. Hang tak mau mati pun hang kena mati. Kalau mati pilihan senang. Nak mati kan tak mau? Tak mau. Senang. Hang nak mati pun hang kena mati. Hang tak mau mati pun hang kena mati. Yang ada pilihan satu ya. Nak mati dalam keadaan yang macam mana? Keadaan husnul khatimah kah? Atau musuhul khatimah? Yang tu pilihan. Nak mati. Semua kena mati. Mati bukan syarat tua. Ha? Mana mati syarat tua? Tak ada. Hak muda tak mati. Selera mati ya. Dalam masyarakat di Sungai Bakar ni. Ada tak yang anak-anak mati dulu pada mak bapak? Ada ke tak? Ada. Anak dengan mak bapak mana tua? Mak bapak lah tua, anak muda. Tapi Islam kata syarat mati bukan kena tua. Saya sihat lagi. Tak syarat mati bukan kena sakit. Ada hak duduk dalam wad tu. ICU. Waya berselera. Kau tengah muka ambil tak nampak muka. Tak mati. Hak duduk kat luar mati dulu. Betul tak? Ada Pak Long tu kencing manis 40 tahun tak mati. Mai budak muda kencing kawan 4 hari kena katok mati. Hak kencing manis tak mati. Kencing kawan mati dulu. Hak. Betul tak Pak Long? Syarat mati. Dia ada main tanya kita ustaz. Syarat mati apa tanda-tanda mati tu ada telinga jatuh kah? Wallahu alam saya tak tahu waktu. Kok ustaz dia jumpa saya tak jumpa saya tak tahu. Dia kata ada lah tanda-tanda mati tu telinga jatuh. Dia pun mengkit pagi duk kelepiak telinga tu. Terang nak main subuh. Tak jatuh ke. Main bes masjid duduk pegang telinga kawan dia. Ha ni kau rasa macam jatuh sikit dah kemarin lagi lain. Ha main tahu orang semua jatuh. Tahan semua elok. Maklum. Maklum. Kalau telinga jatuh tu tanda mati. Puak Sabah Sarawak at telinga lagu ni. Maklum mati belakang dah. Sihat je lepas. Betul tak? Maklum faham tak dia bercakap ni? Angguk. Faham angguk. Dengan duk keras lagu tokong tu angguk. Angguk. Bos saya tahu tak maklum faham. Saya panggil maklum ni kerak gig. Bila saya dengan maklum ni saya seronok. Saya bukan anggap orang lain dah. Maklum-maklum ni macam mak-mak mentua saya. Saya anggap lagu tu lah. Setuju tak? Setuju. Setuju. Maklum eh. Setuju. Betul tak saya cakap maklum? Syarat mati tu apa dia maklum? Maklum tenang dalam kepala. Syarat nak mati. Bila mana kita hidup. Tu syarat kita akan mati. Kalau hang tak hidup. Hang nak mati lagu mana? Kalau hang hidup. Lagu mana hang tak boleh mati? Hang kena mati. Cuma tak tahu siapa dulu. Ni kita hadut dalam masjid ni. Siapa dulu nak mati mana? Kita tahu. Tu rahsia Allah. Saya dengan tuan-tuan. Siapa dulu? Mana saya tahu. Mungkin tuan-tuan dulu. Saya kemudian. Mungkin. Dan tak mustahil. Saya kemudian tuan-tuan dulu pun boleh jadi. Tak ada masalah. Tuan-tuan ambil lah dulu kan. Ambil. Mana tahu. Kita nak mati bila? Mana tahu. Sebab tu bila tak tahu mati bila maklum, kepala ni maklum, kena banyak duk fikir amalan kita ni lagu mana. Cukup dah lagi amalan kita. Mom, maklum, melawak, melawak. Kalau kata esok lah mati maklum, agak-agak amalan cukup lagi tak? Istighfar, selawat, Quran. Umur 60, baca tu tak betul lagi. Ha? Saya ni Pak Long, rumah saya ada pondok orang tua, ada 30 orang. Dulu ayah saya dia nak ajak saya ceramah, dia suruh saya pergi mengajak orang tua tu dulu, habis mengajak lepas. Ajak. Umur 72. Kunut pun tak lepas. Fa innaka taqdi fa innaka taqta. Lah bukan ketak tu oi.
Tuk ni daripada muda sampai ketua duk ketak, ketak, ketak. Sampai mati Mak Long. Pak Inna ketak-ketak, Pak Inna ketak-ketak, Pak Inna ketak-ketak. Saya kata lah lelah tu. Tuk saya mana? Dia kata saya perlih. Ada dia macam kunut dah senang tu eh. Tuk ikut perlih. Ada dia macam, duk Pak Inna ketak-ketak, ketak-ketak, ketak-ketak. Tak ada dia macam kunut dah senang. Baca Quran. Orang baca ikut tajwid, dia baca ikut suka. Ajak, mengajak untuk tuan mengaji ni payuh tuan-tuan, nak marah tua tak marah, geram baca tu wa minat tijarati lama ada berhenti yang tu ha. Mana ada roti lama dalam Quran, orang nak roti baru roti lama pula dah. Mai laki dia pula wa idza ja apa kulama elok pak kulama pula dah hak bini roti lama. Ada satu tok tu dia layak buruk, saya cukup geram kalau mengajar dia. Dia kalau baca tak tahu dia ni kena sumpahan apa, wow mesti dia dengar wallazi ini allazi wallazi allazi. Saya kata tu wow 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 duk simpan buat apa tu? Simpan nak buat apa tu? Dia kata simpan nak main dengan hang. Tak ni dia kata. Payah ho. Payah. Lah ni kita umur Abah Maklum. Quran baca lagu mana? Saya nak tanya Maklum. Quran lah baca lagu mana? Betul ke tak betul? Cuba cek balik. Quran ni baca betul ke tak betul? Ha. Eh nak mati ni. Nak mati. Kalau tak mati tak apa ni. Ha, saya duk cerita ni sebab nak mati. Kalau tak mati lain cerita. Sebab nak. Nak apa Pak Long? Mati. Sebab tu Pak Long. Mai peringkat umur. Korang-korang lah duk relax TikTok tu. Relax Quran lah sama. Ni sama naik dengan cucu hak baru terbit petang mari tu. Main TikTok. Ni saya nak pesan pula. Maklum, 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 maklum. Hak tua-tua ni saya duduk main TikTok lah. Teruk tau. TikTok ni bukan dia. Kelah ya. Dia gelik. Dia duduk kelah. Kelah pertama ceramah agama. Kelah kedua ceramah politik. Kelah ketiga dia duduk gelik. Oh, hey. Astagfirullahalazim. Allah. Dia kelah ni. Pasal apa? Pasal bini dia duduk tepi. Duk Zat bini dia kata nak minum air nak pergi buat. Ha, boleh kat latih. Oh, bini dia mangkit pergi buat. Dia kelas balik. Mana tak tak. Ha, duk gelik. Jahanam belum. Jahanam. Korang-korang lah. Belum eh. Cuba cek balik. Ni saya nak abang cek balik. Quran. Kok mana Quran kita ni? Kalau dalam hidup kita tak boleh bagi masa dengan Al-Quran. Di dunia ni. Kita tak ada masa yang kita bagi dengan Quran. Agak-agak di akhirat kelak Al-Quran nak bagi masa tak dengan kita? Ha? Agak-agak lah. Kalau dalam hidup ni kita tak bagi masa dengan Quran. Masa hidup di dunia ni, kita tak bagi masa dengan Quran. Agak-agak di akhirat kelak Al-Quran nak bagi masa tak dengan kita? Pak Long, Pak Long, kena bagi masa dengan Quran, Pak Long, oi. Kena bagi masa dengan Quran, Pak Long. Kena bagi masa dengan Quran. Ikhtiarlah kok mana pun. Bagi masa dengan Al-Quran. Al-Quran ni kita kena bagi masa dengan dia. Faham tak? Understand? Apa dia, Pak Long? Kena bagi masa dengan Quran. Yang ketiga, yang keempat, Nabi kata, wa aks